terkejut Hajar ni terkejut Hajar dia kepung-kepung ayam ayam terpancuk kulak tu dia kepung-kepung kepung-kepung menjadi sumber mata ayam sehingga ke hari ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad kata apa Nabi Muhammad kata kalaulah sekiranya Hajar tak kepung-kepung ayam tu nescaya dia menjadi satu sungai di kawasan itu kerana hajar kepung-kepung kepung-kepung dia jadi telaga. Itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis. Hadis ini panjang dan saya pernah baca di mana masjid, saya tak ingat. Cerita tentang Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Apabila dia menikah kali yang pertama Allah Subhanahu Wa Taala tak kurniakan kepada dia anak. Akhirnya Nabi Allah Ibrahim alaihi salam menikah satu lagi. Dan isteri dia yang kedua ni nama dia Hajar. Bukan kita sahaja Nabi Ibrahim alaihi salam sendiri pun apabila berpoligami ada masalah masalah di antara first wife dia yang bernama Sarah dengan isteri muda dia dengan second wife dia yang bernama Hajar jadi masalah akhirnya Nabi Ibrahim alaihi salam bawa Hajar isteri muda ni dengan anak iaitu Nabi Allah Ismail alaihi salam dia bawa isteri dengan anak ni bawa pi sampai ke satu tempat yang kering kontang yang tidak ada ayam dan tidak ada orang duduk dia pergi tinggal isteri dia di situ dia pergi tinggal Hajar dia pergi tinggal Ismail di situ dan dia pacu kuda dia nak balik ke tempat dia Hajar isteri dia yang juga mak kepada Nabi Allah Ismail alaihi salam ligan ligan dia ligan suami dia Nabi Allah Ibrahim AS ni dia ligan sambil duduk lari sambil duduk ligan suami dia sambil dia tanya dia kata tinggal tinggal kami dekat sini ni tinggal kat siapa dia kata hang tinggal kami dua beranak di sini satu bumi kering kontang tidak ada ayam tidak ada tumbuh-tumbuhan tidak ada orang tinggal kami dua beranak dengan anak bayi kecil ni tinggal kami kat siapa Nabi Ibrahim alaihisalam sambil duduk atas kuda... dia kata ilallah dia kata aku tinggal hampa dekat Allah subhanahuwataala masyaallah padan dengan hajar isteri dia ni dia Nabi Ibrahim alaihisalam kata dekat dia aku tinggal hampa dekat Allah dan dan hajar ni respon di mulut dia spontaneously spontan dia kata apa dia kata radhi tu billah dia kata kalau dah macam tu aku redha dengan Allah Nabi Ibrahim AS dengan hati yang berat pasal dia pergi buat tu Atas perintah Allah bukan suka hati dia dengan hati yang berat dia tinggal isteri dan tinggal anak dia yang masih baby. Dia pacu kuda balik, dia tak berlelah tengok kepada isteri dan anak dia. Hajar dan juga anak dia Ismail, Nabi Allah Ismail yang masih kecil ni. Duduk minumlah apa bekal yang bawa ni. Sehingga habis makanan dan habis minum-minuman. Bila habis Hajar lagi daripada tempat duduk dia di tengah padang pasir kerin kontang ni pi ke arah satu bukit. Bukit tu ialah bukit Safa. Bukit tu adalah bukit Safa. Dia pi di bukit tu, dia naik di atas bukit tu. Tengok Kut-kut ada mana-mana orang yang lalu di situ. Dia nak panggil, nak minta tolong. Ayam tak ada. Tak ada siapa. Balik main dekat anak dia. Bekalan ayam sudah habis. Satu lagi pergi pula atas bukit sofa. Duk tengok kok ada siapa main. Tak ada. Dia lari daripada sofa. Pergi ke maruah. Naik atas bukit maruah. Tengok kok ada mana-mana kabilah. Mana-mana rombongan. Yang lalu di kawasan tu. Nak tahan. Nak minta tolong. kok boleh tolong bagi ayam sikit. Tak ada dan dia ulang alik safa marwah marwah safa safa marwah tujuh kali asal usul Allah subhanahu wa ta'ala nak mensyariatkan ibadat haji ni ini cerita dia kita duduk pergi haji kita duduk pergi umrah orang lari kita lari kita pun tak tahu pasal apa lepas kita lampu hijau kamu lari sikit lari Lepas dalam perijau habis dah berjalan, berjalan. Sampai di Bukit Marwah, naik pula berdiri, turun pula. Tak tahu apa satu. Umrah pi empat kali Di sebalik syariat ibadat haji itu, ada cerita dia. Cerita dia apa? Cerita yang kita duk cerita ni. Cerita ini daripada hadis sahih, riwayat imam muslim. Tujuh kali pi balik, pi balik, pi balik. Teringat hajar kepada anak dia yang dia tinggal di satu tempat tu. Lari pi dekat anak dia. Sesampai saja hajar di tepi anak dia. Tiba-tiba dengar satu suara. Tiba-tiba dengar satu suara. Bila dia dengar suara dia cari, tak nampak siapa. Kata hajar kepada suara tu. Ini saya summarize hadis. Kalau baca, tak tahu cerita. Dia kata dekat surah tu. Dia kata, Arif. Inkana indaka khair. Arif. Tolong sikit. Tolong sikit, dia kata. Kalaulah sekiranya, dalam hati yang ada sikit khair, ada sikit kebaikan. Dia tak tahu siapa. Tak nampak siapa masa tu. Cuma dengar satu suara. Dia turut kata dekat suara yang dia tak nampak siapa ni. Dia kata tolong sikit. Kalau sekiranya hang dalam hati ada sikit kebaikan. Tolong sikit. Bagi ayam kat kami dua beranak ni. Rupa-rupanya suara itu adalah suara Jibril alaihi salam. Yang cerita di dalam hadis sahih. Riwayat Imam Muslim. Rupanya suara itu Tuhan punya suara itu Ialah Jibril alaihi salam Jibril alaihi salam pun menampakkan rupa dia Dalam bentuk rupa manusia Kata dalam hadis itu Dia kata Wa ghamaza aqibahu alal ardi Maka Jibril pun Tendang sikit dengan tumit kaki dia ke arah bumi tu dia tendang sikit dengan tumit kaki dia tuan-tuan ingat balik kita duduk mengaji sekolah Arab ustaz sekolah Arab kata tumit siapa? tumit Nabi Ismail Nabi Ismail ni masa tu baby dia duduk kuangkuit kuangkuit tau kuangkuit duduk kuangkuit kuangkuit tumit kaki Nabi Ismail tu tendang tanah tu terpancak keluar ayam no dalam sahih Muslim kata apa? Jibril alaihissalam tendang sikit dengan tumit kaki dia bila dia tendang saja sambasa terpancuk keluar air daripada bumi itu terkejut hajar ni terkejut hajar dia kepung-kepung air yang terpancuk keluar tu dia kepung-kepung kepung-kepung menjadi sumber mata air sehingga ke hari ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad kata apa dan Muhammad kata, kalaulah sekiranya hajar, tak kepung-kepung ayam tu. Nescaya dia menjadi satu sungai di kawasan itu. Kerana hajar kepung-kepung, kepung-kepung, dia jadi telaga. Itu kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ulama hadis buat calculation, buat kira-kira. Daripada zaman Nabi Ibrahim alaihi salam hidup Nabi Ibrahim hidup berapa lama lepas Nabi Ibrahim kira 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 sampai hari ini umur telaga zam-zam itu sudah 4860 tahun 4860 tahun berdasarkan kepada sumber-sumber yang ada yang menceritakan umur Nabi-Nabi ini semua dia pakai klik sampailah tahun ini lebih kurang 860 tahun umur Telaga Zamzam. -zam. Sehingga ke hari ini Telaga Zamzam -zam tidak pernah kering walaupun musim kemarau. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Itu cerita dia. Kemudian sambung hadis di hujung tu bila tinggal Hajar, Hajar akhirnya mati. Sampai tinggal Nabi Allah Ismail alaihi salam. Satu hari Nabi Ibrahim AS mai nak ziarah memang dia duduk mai once a while lama-lama sekali dia mai tengok Hajar dengan anak dia Ismail lepas kematian selepas kewafatan Hajar ini Nabi Ibrahim mai masa dia sampai Nabi Ismail AS tengah doa sah anak panah dia bila dia mai sambung hadis tu dia kata faqala ya Ismail yang ni saya baca matan hadis dia kata, Ya Ismail, Inna rabbaka amarani an abniyalahu baitan. Ini yang kita nak cerita. Nabi Ibrahim bila mai, dia tengok anak dia, dia kata dekat Nabi Ismail. Dia kata, Wahai Ismail, Tuhan kamu memerintahkan aku, dia kata, untuk bina satu rumah di sini. Maksud baitan dalam hadis itu bukan rumah nak duduk tetapi Baitullah untuk bina satu rumah ibadah kepada Allah Nabi Ibrahim AS kata macam tu saat lagi kita nanti flashback sikit lagi nak cerita kata Kaabah ni asas dia bukan zaman Nabi Ibrahim dia daripada zaman Nabi Adam AS kita start hadis ni tang tengah dulu Nabi Ibrahim AS kata dekat anak dia Ismail dia kata Allah suruh buat satu rumah untuk dijadikan tempat ibadat di sini. Qal kata Ismail, dia kata atta rabbak. Dia kata bapa, kalau itu perintah Allah, bapa kena ikut. Bapa kena taat perintah Allah. Qal kata Nabi Ibrahim, innahu qad amarani an tu'inani alaihi. Ibrahim kata tapi Allah Subhanahu wa taala perintahkan hang tolong bapa untuk nak bina rumah ini. Allah suruh bapa bina, tapi Allah suruh hang tolong bapa untuk nak bina rumah ini. Qal kata Nabi Ismail, "Idzan af'al." Dia kata, no, problem. Kalau macam tu, kalau Tuhan suruh, jom kita pergi buat." Maka dua beranak pun start bina. Qal faqama faja'ala Ibrahim yabni. Maka mulalah dua beranak ni, Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail bina Kaabah yang hari ini dia ada di tempat dia. Di situlah tapak Nabi Ibrahim alaihi salam dengan anak dia Nabi Ismail alaihi salam bina Kaabah dulu. Di situlah tapak yang kita duk pi tawaf haji dan umrah pada hari ini di tapak yang sama wa ismail yunawiluhul hijarah bapa dia duk letak batu nabi ismail tanggung batu mai suruh kat bapa dia bapa ambil susun buat dinding dia pi hangkut batu buat mai suruh kat bapa dia bapa dia ambil susun buat dinding macam tu keadaan dia pak wa sambil duk susun batu tu dua-dua beranak ni sebut rabbana taqabbal minna Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim Itu apa tu tuan-tuan? Itu ayat Quran surah Al-Baqarah ayat 127 Benda tu diucapkan oleh dua beranak ni Sambil duk bina, sambil duk ucap Rabbana taqabbal minna Dan inilah adab kita Apabila kita buat apa-apa ibadat, Mudut sebut Rabbana taqabbal minna Rabbi taqabbal minni Kita semayang pun kita kena minta Ya Allah terimalah semayang kami ni Kita puasa kita minta Ya Allah terimalah puasa kami ni Kita baca Quran kita minta Ya Allah terimalah bacaan Quran kami ni kita bagi sedekah, kita minta, Ya Allah, terimalah sedekah yang kami bagi ini. Pasal apa tuan-tuan? Pasal ramai manusia di hari akhirat esok bila sampai di depan Allah tengok-tengok dia punya bank statement dia zero. Pada masa tu dia tanya Allah. Dia kata ya Allah masa hidup aku semayang mana pi semua? Tak ada. Ya Allah masa hidup aku pi haji, mana pi pahala haji? Tak ada. Ya Allah masa hidup aku pi umrah berapa kali? Mana pahala umrah? Tak ada. Ya Allah, ni apa ni? Semua aku buat tak ada ni. Pasal apa tuan-tuan? Pasal ibadat yang kita buat kadang-kadang ada masalah. Kadang-kadang ada masalah. Contohnya masalah apa? Dalam melakukan ibadat kita syirik pada Allah. Kita buat ibadat tapi niat nak tunjuk ke orang. Kita tunjuk ke orang maksudnya kita mensyirikkan orang hak kita nak tunjuk tu kita associate dia dengan Allah syirik ni maksudnya associate itu sebab bila kata profesor madia dia panggil associate profesor ataupun maksud dia profesor syirik bukan dia bukan dia bukan macam tu itu, itu masuk associate lain kan okay. associate ni maksudnya apa dia pergi join sekali dia associate aku buat ibadat ni kerana Allah tapi sambil-sambil dengan kerana Allah kerana nak tunjuk ke orang di hari akhirat esok bila tengok statement kosong bila dia pergi tanya Tuhan Tuhan kata apa dia minta pahala dekat orang yang nak tunjuk dulu kalau hang buat untuk aku Tuhan kata aku bagi pahala tapi kalau hang buat kerana orang lain dia minta ke orang lain tu maka ramai manusia di hari akhirat esok tengok-tengok statement dia zero muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian oleh kerana itu adab kita dengan Allah bila kita buat ibadat rabbana taqabal minna ya Allah terimalah ibadat ni daripada kami kadang-kadang dia nak lari hati kita ni kadang-kadang dalam pada duk jaga tu dia nak lari tarik balik tarik balik ya Allah aku buat ni kerana engkau ya Allah dalam pada duk jaga tu dia selisih tuan-tuan dia selisih dia main lintasan dalam hati. Teringat macam nak kerana orang lain. Astaghfirullahalazim. Ya Allah, aku buat kerana engkau, Ya Allah. Kita tarik balik. Kita tarik balik. Rabbana taqabal minna. Ya Allah, terimalah ibadat yang kami buat ni. Innaka antas sami'ul alim. Sesungguhnya engkau, Ya Allah, Tuhan yang maha mendengar, lagi maha mengetahui. Engkau dengar kami punya doa. Engkau dengar kami punya bacaan Quran. Engkau dengar apa yang kami buat terimalah apa yang kami buat ini qal hatta tarfa al bina sambung hadis tu dia kata apabila binaan kaabah itu naik tinggi mula-mula kita boleh susun lagi dia sampai takat standing height dia panggil standing height setakat kita berdiri tinggi dia takat mana takat tu ya tangan sampai sedangkan kaabah tinggi lagi Nabi Ibrahim alaihi salam pada masa tu tua dah dia nak buah tinggi dia tak larat Kata dia macam ni, hatta tafa'al bina, apabila binaan sudah naik tinggi. Wa fa asy an naql al-hijarah. Dan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dia dah da'if dah, dia dah jadi lemah dah, dia tak larat nak buah tinggi-tinggi. Faqama -tinggi. ala hajaril maqam. Maka Nabi Ismail alaihi salam pi ambil satu ketul batu, letak nak buat lapik untuk Nabi Ibrahim pijak atas batu tu untuk naik lebih tinggi nak susun batu dinding Kaabah batu tu lah hari ini dipanggil makam Ibrahim makam maksud dia apa? tempat berdiri dalam bahasa Arab berdiri dia kata Qama Qama berdiri makam tempat berdiri kan? kita orang Melayu bila sebut makam kita kata kubur dan ada di kalangan orang kita bila pi haji, bila pi umrah, bila sampai dekat makam Ibrahim, dia duk bagi salam macam bagi salam kat orang mati. Dia lalu kau tu assalamualaikum ya duk duk doa bagi orang mati pula. Kawan sebelah suruh dengar. Macam duk baca apa tadi tu? Dia kita bagi salam kubur Nabi Ibrahim. Masya-Allah. Orang buat kursus haji hang tak pi. Makam maksud dia apa? Tempat berdiri batu yang Nabi Ibrahim berdiri masa duk bina Kaabah tu batu tu yang duk ada di tempat yang duk ada hari ini <coughs> maka batu tu dipanggil maqam Ibrahim faja'ala yunawiluhul hijarah bila pijak batu tu dia boleh letak batu lebih tinggi lagi wa yaqulani dan dua-dua beranak ni tak habis-habis duk sebut rabbana taqabbal minna wahai tuhan kami terimalah ibadat kami ni innaka antas sami'ul alim sesungguhnya engkau tuhan yang maha mendengar lagi maha mengetahui muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian sampai hari ini kita dapat tengok apa yang doa ada adalah peninggalan daripada sejarah nabi ibrahim alaihi salam dengan anak dia nabi allah ismail alaihi salam bina Ka'bah dalam sebuah hadis riwayat daripada ibnu abbas radhiyallahu anhu <coughs> kata dia lama faraga Ibrahim alaihi salam min bina'il bait yang ini dia keluar dari mana tuan-tuan dia keluar di dalam Fathul Bari tuan pernah dengar kitab Fathul Bari kitab Fathul Bari ni kitab apa kitab syarah kepada sahih Al-Bukhari sahih Al-Bukhari tu hadis hadis sahih satu syarah kepada hadis-hadis Bukhari ini di antaranya ialah Fathul Bari. Fathul Bari ini ditulis oleh siapa tuan-tuan? Oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Dulu pemain bola sepak wilayah persekutuan nama dia Ramlan Asqalani. Ha, mungkin adik beradik ke apa tak tahu. Penulis kitab Fathul Bari ini nama dia Ibnu Hajar Al-Asqalani. Di dalam kitab syarah hadis Al-Bukhari, di dalam kitab Fathul Bari ni dia bawa mai riwayat ini. <coughs> dia kata ini riwayat daripada Ibnu Abbas. Kata dia lama faraga Ibrahim alaihi salam min bina'il bait. Apabila Nabi Ibrahim alaihi salam selesai bina Kaabah. Selesai. Qilalahu. Dikatakan kepadanya. Azin fin nasi bil haj Nabi Ibrahim AS. Allah suruh dia buat satu binaan. Dijadikan rumah ibadat di atas muka bumi. Bila dia siap bina, satu suara surah mai dia. Suara tu kata, Azin fin nasi bil haj Wahai Ibrahim, seru manusia semua supaya mai buat haji di sini. Di situ start dia seru kepada semua manusia supaya mai buat haji di sini qala ibrahim kata nabi ibrahim alaihi salam rabbi wa ma wa ma yuballighu sauti nabi ibrahim kata ya allah macam mana suara saya nak boleh dengar ke manusia yang doa ada di seluruh tempat kalau saya cakap pun hak duk dengar doa dekat depan ni aja macam mana saya nak seru manusia semua suruh mai ke tempat ni untuk buat haji? Siapa saya ni? Dengan suara yang ada kat saya, macam mana ramai orang nak boleh dengar? Allah kata dekat dia. Azin wa alayyal balagh. Tuhan kata dekat Nabi Ibrahim, aku suruh hang seru depa, hang suruh Wa alayyal balagh kerja nak bagi sampai dekat orang semua itu kerja aku Tuhan kata nampak tuan Allah subhanahu wa ta'ala benda suruh kita buat satu-satu benda kita buat sudahlah sami'na wa ata'na kami dengar dan kami taat that's it tu saya question Tuhan tu saya tanya Tuhan apatah lagi nak komplain Tuhan tak boleh bila Allah subhanahu wa ta'ala kata hukuman ke atas orang yang buat jenayah ini, ini hukuman dia. Boleh tak kita nak pertikai? Eh? Contoh. Allah kata, As-sariqu was-sariqatu faqta'u aidiyahumah. Pencuri, laki-laki ataupun perempuan, sabit kesalahan, dibawa ke pengadilan, dibicarakan, ditampilkan saksi diambil kira keadaan semasa dan sebagainya dan dia ni didapati mencuri kerana jahat bukan kerana dia miskin bukan kerana dia tak ada makanan bukan tapi dia ni jenis jenis jahat jenis suka mencuri bila sabit kesalahan dia dengan saksi dan sebagainya Tuhan kata faqta'u aydiyahuma potong tangan orang-orang yang jahat ini boleh tak kita nak bercakap boleh ke tak boleh? Kita nak bercakap, kita kata kalau potong tangan dia esok dia nak kerja macam mana? Boleh ke tak boleh? Kita nak cakap dulu tu. Tak berani nak jawab tu, takut dengan estro wasis ni. Tak boleh. Pasal apa? Pasal itu perintah Allah. Allah suruh macam tu, kita kena usaha ke arah tu untuk buat. Kena usaha. Dan Islam bukan agama nak menghukum orang. Islam tak hukum orang. Islam agama mendidik Allah pun duk didik kita didik macam mana Allah suruh buat Allah nak tengok kita buat ke tak kita tu selalu duk tanya tak apa akan buat sebat orang sampai seratus kali matilah orang tu ai Tuhan lagi pandai daripada kita ke kita lagi pandai daripada Tuhan takkan Allah nak menentukan hukum tu Allah tak tahu kata benda tu sesuai tak sesuai dekat manusia dan di sana dia dah bagi tahu hukum-hukum ni semua Islam bukan duk tunggu nak hukum orang Islam suruh kita laksanakan perintah Allah tapi kalau timbul keraguan idra'ul hudud bishubah. gugur hukum hudud kalau ada keraguan bila bawa mai dia ni disiasat latar belakang dia dia miskin dia susah dengan kerana tu dia terpaksa mencuri anak di rumah tak ada susu nak makan bila ada kes macam ni digugurkan hukum potong tangan ke atas dia Islam suruh buat ni pasal apa pasal nak menjamin harta benda orang yang tak bersalah orang susah payah kerja cari duit dia senang-senang mai pecah rumah mai ambil duit kita dibunuhnya pula tuan punya harta di dalam rumah itu Islam tidak akan biar orang yang buat jenayah macam ni undang-undang Islam mai satu, dia nak test tengok. Hang boleh tak boleh ikut perintah Allah. Bila kita kata kita nak buat. Tapi kita berusaha ke arah tu. Kita akan keluar dalam semua channel TV. Bukan Astro Oasis saja. Kita keluar dalam TV 3. Kita keluar dalam TV 9. <coughs> kita explain tentang kebaikan undang-undang Islam. Kita bagi tahu aspek teknikal dia. Bukan senang-senang. Bukan simply nak jatuh hukum dekat orang tetapi ini adalah perintah Allah yang kita mesti kena buat bagi orang faham bagi orang reti insyaallah by the time benda tu nak dilaksanakan orang boleh faham apa sebenarnya falsafah yang ada di sebalik perintah Allah subhanahu wa taala muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian nabi ibrahim alaihi salam bila Allah kata dekat ibrahim tolong seru orang semua panggil depa mai untuk buat ibadat haji Ibrahim sudah query Tuhan. Dia kata, "Ya Allah, saya nak panggil ni berapa orang saja boleh dengar." Nampak? Dia query. Dia question Allah balik. Tuhan jawab apa dekat dia? Tuhan kata, "Adzin wa 'alayyal balal. Tuhan kata, "Aku suruh hang seru, hang seru. Soal nak bagi sampai dekat pengetahuan orang, itu soal aku. Aku suruh hang laksana perintah ni, hang laksana." Soal nak menjaga keamanan negara itu soal aku. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia kata apa? Fanada Ibrahim. Nabi Ibrahim pun okey, understood. Dia pun faham. Dia berdiri dan dia seru. Dia seru manusia supaya mai mengerjakan haji. Kata Nabi Ibrahim, ya ayyuhannas, kutiba alaikumul hajj ilal baitil atiq. Nabi Ibrahim kata wahai manusia dia seru ya ayuhan nas wahai manusia semua kutiba alaikumul hajj telah difardukan ke atas hampa semua untuk mai buat haji di Makkah ini ila baitil atiq ni ke baitullah yang aku baru bina ni mai buat haji di sini fasami'ahu man bainas sama'i wal ardi dalam riwayat tu kata apa bila dia seru di situ Allah sampaikan seruan dia tu kepada semua makhluk manusia yang ada di antara langit dan bumi Tuan, Tuan bolehkah Tuhan buat macam tu Teknologi manusia buat hari ni pun boleh buat dahsyat dah ni teknologi hari ni ni WhatsApp Tuan, -tuan sambil duk dengar kuliah sambil duk sambil duk anyam tangan duk anyam WhatsApp ni, duk tekan di bawah ni malah ni estro mai tu oh. ni, tekan ni duk tekan ni, kuliah duk jalan, sana duk tekan malah ni, estro mai ni, kalau dan hang lompat mai, orang Penang orang Penang ni, dia suruh mai tu, dia tak kata mai, dia suruh lompat lompat mai Yalah. eh ni pun terima tu awak tak abang awal duk jalan, hancang tu bukan dekat seorang dekat grup 100 orang sekali send 100 orang tuk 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 pakai masuk dengan macam-macam ringtone ni bunyi ni bunyi bunyi masuk Allah mah ada istro nak mai tuan, tuan kalau manusia dengan otak yang yang limited ni boleh reka satu application boleh reka satu satu aplikasi yang seumpama WhatsApp yang satu sekali send boleh immediately 100 orang dua orang boleh dapat susahkah bagi Allah Tuhan Rabbul Alamin apabila Nabi Ibrahim seru manusia seru main buat haji Allah subhanahu wa ta'ala kata apa fassami'ahu man baina samai wal ar dan dan Tuhan bagi benda tu pi sampai ke pendengaran semua makhluk Allah yang ada di antara langit dan bumi afala tarawna kata Ibnu Abbas afala tarawna takkah hampa tengok dia kata anna an nas yaji'una min aqsal ardi yulabun. tidakkah hampa tengok hari ini Ibnu Abbas kata 1400 tahun dulu tidakkah hampa tengok hari ini hari ini tu bila 1400 tahun dulu manusia mai ke Baitullahil Atiq mai ke Baitullah itu mai min aqsal ardi daripada segenap ceruk tempat manusia mai ke Mekah ni untuk nak buat haji untuk nak buat umrah yulabun masing-masing mai dalam keadaan bertalbiyah. labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik apa maksud labbaik allah Maksud dia, Ya Allah, kami mai menyahut seruanmu. Labbaik Allah tu, maksudnya Ya Allah, ni kami mai ni. Mai ni pasal apa? Pasal menyahut seruanmu. Baik duk keluar mai daripada Madinah ni. Singgah-singgah di Bir Ali. Bertolak daripada Bir Ali. Nak masuk ke Mekah untuk nak buat haji atau untuk nak buat umrah. Bertolak tu bunyi lah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaika la syarika laka labbaik Innal hamda Wal ni'mata lak, wal mulk La syarika lak. Orang yang ha, pernah ha, pergi Dengar Dengar seni kata tu Dia main nak pergi pula Dia main nak pergi pula Yang ha, tak pernah pergi ni tuan-tuan Akbar Punya duk teringin dalam hati ni Bilalah satu hari Allah nak bagi rezeki dekat aku Aku nak pergi juga ke tempat ni Ni, hati ni. Ya Allah, bilalah satu hari. Bilalah satu hari. Nak pi Kalimah itu. Berhantu, tuan-tuan. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik ala syarik ala labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk. La syarik ala Mereka datang ke Baitullah dalam keadaan bertalbiah. Siapa kata? Dalam riwayat yang keluar di dalam Fathul Bari dia cerita tentang benda ni muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian dia sambung lagi daripada situ dalam riwayat ibnu abbas dia kata faajabuhu bitalbiyah fi aslabir rijal serentak dengan seruan yang diucapkan oleh nabi allah ibrahim zaman dia dulu ni lepas-lepas dia bina saja tu dia seru serentak dengan dia seru tu faajabuhu bitalbiyah di aslabir rijal wa arhamin nisa dalam riwayat ni kata apa kita belum jadi lagi benih masih dok ada di sulbi laki-laki benih ni sperm ayah mani masih dok ada dekat laki-laki lagi tapi sperm tu akan masuk dalam rahim perempuan akan jadi benih di dalam rahim perempuan masa dok dalam bentuk sperm dekat sulbi orang laki-laki sperm itu sudah bertalbiah kata riwayat ini hak mana yang dah masuk dah pergi duduk di dalam rahim orang perempuan juga bertalbiah atas seruan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam tadi wa awalu man ajabahu ahlul yaman riwayat ni kata apa yang pertama respon panggilan Nabi Ibrahim ini adalah penduduk Yaman. Dia kata. Falaisa hajun yahujju min yawma Tidak ada seorang pun yang pergi buat haji pada hari itu. Ila an taqumas saah sampailah hari kiamat. Daripada hari Nabi Allah Ibrahim seru sampai hari kiamat esok tidak ada seorang pun yang pergi ke Mekah untuk buat haji, untuk buat umrah illa man kana ajab Ibrahim yauma idzin melainkan itu kerana seruan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam pada hari itu pada hari dia siap bina Kaabah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian kita pun tak pernah tahu cerita Kaabah ni sampai begitu sekali